Memang karakter suami isteri tadi macam mana rupa dia macam itulah dia, tapi kena ada sangka baik. Kemudian bila sangka baik tadi kena ada pula apa? Mudah memaafkan. Dan dalam masalah keluarga dia, untuk keluarga bahagia dia kena ada sifat apa? Forgive and forget. Ha, problem dia orang boleh forgive tapi tak forget. Ha, ini masalah. Sebab kalau dia kata nak macam perdamaian, macam ada berlaku pernikahan, nanti insyaAllah besok kita bincangkan berlaku pernikahan dan sebagainya, untuk supaya disatukan balik hubungan tersebut, apa kesilapan jangan ungkit dah. Boleh, kena forget. Kalau anda kata ada lagi kita tak lupakan, then nak faham macam mana? Dia pernah sekali satu, apa, satu family ni, suami tu datang perjumpaan kan, nak damaikan isteri dia, tapi dia nak bawa saksi-saksi yang buat isteri dia silap. Bawa saksi ni, saksi ni, saksi ni. Bawa korang ni. Bawa satu kereta. Saya kata, tuan datang. Saya cakap dengan dia, turun tuan tinggal. Yang datang. Saya kata, sebab, dia kata sebab apa? Saya kata dengan dia, awak nak berdamai ke awak nak bergaduh? Bila awak bawa saksi ramai satu kereta untuk blame si isteri tadi di atas apa kesilapan yang dia buat, awak bukan nak berdamai, awak nak gaduh. Sebab benda dah jadi-jadi dah. Happen kan? Benda dah terlafaz ke, tercakap ke, dah cakap dah. Nak baik balik, kena forgive and forget. Kalau dia kata tak boleh forgive and forget, nak bagi je lah. Tengok muka, teringat semalam. Muka, minggu lepas. Muka setahun. Setahun tak ingat, tak buang lagi. Masih lagi ada, dan tak boleh. Dan konsep ni masalah, memang tak bahagia lah. Itu dalam keluarga bahagia ni, dia ada sifat dia masalah. Dia kena faham bahawa apa yang ada pada apa yang kita dah silap tadi, kena lupakan. Kan dia kata masih ingat, takkan bahagia. Dia akan start macam pandang, tengok, oh ni hari tu dia balas balik, balas balik. Dia ingat bila suami dia buat satu benda kesilapan, balas balik. Yang isteri, suami dia macam tu, bila suami isteri tu buat, balas balik benda yang hari tu. Ha, dia masalah. Ini antara kegagalan biasa lah dalam kekeluargaan, yang kita kata benda ni satu ciri-ciri yang penting dalam kekeluargaan tadi.